Hai korang, Assalamualaikum. Jemputlah masuk channel Bonda Nis. Hari ni Bonda nak buat Japanese dessert iaitu mochi. Kalau dekat Malaysia kita ada kuaci, dekat Jepun diorang ada mochi. Siapa peminat mochi boleh tengok video ni sampai habis, okey? Untuk yang tak tahu, mochi ni ialah sejenis kuih yang teksturnya lembut, gebu dan kenyal. Di dalamnya ada pelbagai jenis pilihan inti yang sedap mengikut cita rasa masing-masing. Yang paling famous of course lah red bean mochi. Okeylah, Zil dah tak sabar tu. Jom kita mula. Bismillahirrahmanirrahim. Halo kawan-kawan, hari ini Zil buat mochi-mochi. Sekarang kita ambil tepung belut satu cawan. Hari ni Bonda assist je. Kita bagi peluang dekat Zil nak buat. Kita nak train dia untuk fokus dan juga bertindak mengikut arahan. Madu ni optional untuk pilihan yang lebih sihat. Tapi kalau korang nak letak gula, boleh je. Letakkan dalam dua sudu juga. Kita jelak madu dulu. Amboi. Jangan membazir katanya. Letakkan susu. Susu apa tu? Susu ni boleh gunakan susu sejat. Kalau korang ada fresh milk ataupun okay, kalau tak nak guna susu boleh juga guna air saja. Susu tu mula-mula boleh letakkan setengah, tapi boleh ada tambah lagi setengah. So total satu cawan lah. Lagi-lagi sampai dia cantik. So kalau kacau tu nampak macam tak cukup air, boleh tambah lagi air ataupun susu. Yes, betul. Kita kena mixkan sampai semuanya larut, tak ada ketul-ketul. Wah, pandainya makcik buat. Ada lagi lah. Ketul-ketul. Okey, kacau lagi. Kawan, kita nak kukus. Ketul-ketul dulu. Betul, boleh kukus daripada 25 hingga ke 30 minit. Sementara tu, kita buat bancuhan kedua pula. Masukkan sirap. Sirap warna apa? Warna pink. Okey, kita masukkan warna pink. Dia warna sirap warna red, tapi kita letak sikit je supaya dia jadi warna pink. Kita nak buat dia light pink sahaja. So jangan letak banyak sangat sirap. Pinky. Kita nak kukus. Tak bulatkan inti mochi. Mula peluk tangan dan minyak. Inilah part yang dia paling suka sekali. Kita akan bulatkan inti kacang merah. Kita tunjuk satu Kita buat bulat. Okay, bulat ni kita letak sini. Okay, buat je. Bonda dah demo satu. Sampai kita tengok macam mana dia buat. Ha, dengan mulut-mulut sekali. Boleh lah, Bonda. Okay, tengok busy buat. Apa ni? Ini bukan bulat. Bulat kan? Cantik tak? Cantik sangat. Ini buat apa? Ini bukan bulat, ini penyek. Macam ni lah, Mazin. Look. Kau boleh pandai. Boleh, belajar. Lama-lama pandai. Macam ni. Flat hand. Ni? Hand buat macam ni. Ha. Ni letak kat sini. Letak kat sini. Okay, pusing. Lepas. Ha, lagi sikit. Pusing. Lepas. Ha, tu cantik. Coki-coki guys. Ada ni. Untuk second filling, Bonda akan gunakan chocolate spread daripada Gardenia. Tapi Bonda beli yang bentuk macam ni, macam coki-coki. Senang kita nak isikan inti dia nanti. Sebatang ni satu mochi. Satu je geng, yang ni kita nak buat mochi. Seterusnya kita akan sangaikan tepung pulut untuk mengelakkan kita sakit perut ya.
Alhamdulillah, adunan kita pun dah siap dikukus. Time tengah panas-panas tu, kita terus masukkan butter macam ni. Biarkan dia melt sendiri. Sambil-sambil tu kita kacau-kacaukan dia. Kacau guna senduk plastik atau spatula ya. Panas ni, kita nak bagi adunan ni sebati dengan butter yang kita baru masukkan tadi. Selepas ni kita akan ulikan dia. Time ni bonda confident je, rasa macam butter tu dah cukup, mungkin dia takkan melekat lah. So bonda pun tak ada letak apa-apa tepung kat bahagian bawah. Dan hasilnya sangat sticky ya. So cepat-cepatlah bonda ambil tepung yang kita dah sangai tadi dan bonda taburkan untuk mudahkan proses untuk kita nak uli. Duh ni bonda akan bahagikan kepada dua untuk dapatkan satu flavor original dan satu lagi flavor chocolate. Bonda letakkan satu sudu unsweetened cocoa powder. Lepas tu kita sebatikan dia. Sambil menguli tu kita taburkan juga tepung pulut tadi supaya dia tak melekat. Bila agak-agak dah sebati tu, kita boleh start tarik-tarikkan dia macam mi tarik yang kita beli kat kedai tu. Oh sedapnya mi tarik. Teringin pula. Lepas tu kita dah boleh bahagi-bahagikan ikut saiz mochi yang kita nak. Bonda potong-potongkan terus guna senduk plastik macam ni, lagi senang. Tengoklah chef kat sebelah tu pun sibuk nak interframe. Sampai ke baju bertepung. Lepas tu kita bulat-bulatkan dulu dan letakkan atas taburan tepung pulut tadi supaya dia tak melekat. Sementara kita nak buat the next adunan, kita akan repeat the same process untuk setiap adunan. Kena uli, salutkan dengan tepung dan tarik-tarikkan dia. Part ni yang paling best sekali. Time kita tarik-tarik tu, kita boleh rasa yang dough ni lembut sangat. Lagi kita tarik, lagi dia fluffy. Okay, now masa untuk kita masukkan inti. Mula-mula bonda tekan-tekankan aja atas papan potong ni. Kalau korang nak gunakan dough roller pun boleh, tak ada masalah. Tapi bonda nak cepat, bonda buat guna manual je. Hal maklumlah, ada anak kecil dah tak sabar lah dia dari tadi duk bila nak siap, bila nak siap. So bonda pun nak cepat, nak cepat, nak cepat, nak cepat, nak cepat, nak cepat. Ha, kita buat cara manual pun jadi juga. Untuk nak membalut inti tu, boleh letak macam ni antara dua jari ataupun di atas tapak tangan macam ni. Dan kita balutkan macam balut dumpling tu. Tapi dia sangat soft and sticky, so kalau melekat tu kena letak tepung. Ha, macam ni lah hasilnya. Dah macam Pac-Man dah aku tengok. Bila dah buat ni baru tahu, rupanya susah juga nak dapatkan exactly bulat yang cantik tu. Sebab dia sangat soft. Lepas tu kita tak boleh letakkan tepung tu terlalu nipis. Nanti dia akan tak cantik. Sebab nanti akan nampak bayang inti dia bahagian dalam tu. So ketebalan dough tu pun memainkan peranan juga untuk nak dapatkan mochi yang cantik. And roll dia lebihkan di bahagian tepi. Yang bahagian tengah tu biar dia tebal sikit. Sekarang bonda akan buatkan inti coklat. Disebabkan inti dia agak cair, so memang agak susah untuk nak dapatkan shape yang exactly bulat. Bulatnya jadi kembang dan leper gitu. Memang dah tak boleh nak fix dah. Jadilah hashtag homemade and freestyle. Alhamdulillah, dah siap dah mochi kita. Korang jangan lupa try resepi ni. Senang je. Budak-budak pun enjoy tau buat benda ni. Tapi kena sabar sikit lah sebab dapur bersepah. Alah, sekali-sekala apa salahnya kan. Lagipun resepi ni senang je, tak banyak bahan diguna. Okeylah, thanks for watching. Jangan lupa follow channel Bunda Nis untuk banyak lagi resepi yang best-best dan menarik. Sampai berjumpa lagi di video akan datang, insyaAllah. Quotes of the day. Yes, of course we can follow other people's advices, idea or style, but no, we can never copy and experience the same life journey as theirs. That's because our rizqi, mate and death is in the hand of Allah. So let's be grateful and don't force ourselves to be like others. Tak nampaklah busy potong. Okay, tak apalah dah. Good try. Dah potong dah. Sekarang masa untuk makan. Cuba makan. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Cuba rasa. Sedap? Sedap. Bye. Subscribe. Bye. Assalamualaikum. Mochi-mochi yummy yummy. I love mochi.